Jadi saya nak tengok sama ada dekat Google Classmate jadi atau tidak. Assalamualaikum dan hai. Hari ni saya nak share tentang cara untuk buat Google Meet Class ala-ala streaming. Streaming tu kalau kita pernah tengok gamers yang bermain game secara online, secara streaming dekat Facebook ke Instagram, YouTube, kita akan nampak background mereka ada visual game yang mereka sedang main. Dan di sudut tu kita akan nampak wajah mereka. Jadi hari ni saya nak share cara macam mana kita nak set up seolah-olah kita tengah streaming game. 3 benda yang kita kena sediakan. Pertama, kain warna hijau. Yang kedua, kita akan install satu apps nama dia OBS. Dan yang ketiga, extension daripada Google Chrome. Untuk software dulu, pertama sekali kita Google software ni, nama OBS. Antara tiga ni install salah satu. Jadi saya dah install untuk Windows. Screen recorder ni pun daripada OBS Studio. Sekarang saya nak tunjukkan cara-cara untuk kita masukkan bahan dalam OBS. Ini ada button tambah ni, kita tekan. Dan ini antara features ataupun sources yang kita boleh masuk. Kalau saya nak masukkan image, saya tekan image dan create new, tekan OK. Saya browse dan saya pilih satu gambar, tekan OK. Dan gambar ni saya boleh drag, saya boleh kecil, besar, tak ada masalah. Right, ni satu bahan. Kemudian kalau saya nak buka PowerPoint, pertama sekali saya dah memang siap sedia buka. Ini mesti kita mesti dah siap sedia buka dulu PowerPoint. Kemudian kita pergi ke OBS, kita tekan tambah, pergi ke window capture, kita tekan OK. Dan dekat sini actually ada banyak pilihan sebab saya sekarang ada buka banyak file. Jadi saya pilih yang berkenaan lah PowerPoint dan saya tekan OK. Jadi kalau saya lihat kat sini, kita lihat kat sini image yang tadi kat belakang tu dah tak nampak. Sebab kalau tengok di sini, dia di bawah window capture. Cara untuk kita naikkan dia ke atas, kita tekan dan kita drag ke atas. Jadi dia akan muncul di sini. Okay. Jadi sekarang saya nak tunjukkan pula macam mana kita nak munculkan wajah kita dekat tepi ni. Kita tekan ikon tambah, kita pergi ke window capture device. Sebelum tekan ni, make sure yang kita dah pasang kamera dululah. Ada laptop ke ataupun memang dah ada kamera sendiri. Kita tekan OK. Dan dia akan detect. OK, sekarang dah detect saya punya kamera. Dan saya tekan OK. Ini kita boleh Ini kita boleh drag, boleh kecilkan dan boleh besarkan. Jadi cara untuk kita hilangkan background belakang ni, sebab sekarang ni petak kan, kita pergi video capture device, kita klik kanan, pergi ke filters, dia akan keluar macam ni. Kita tambah chroma key dan dia akan hilangkan belakang. Kalau tengok kat sini, saya tunjuk kat sini nampak. Ini sebab saya tak cover dengan green screen ataupun kain hijau, jadi kalau kat sini pun nampak lah, nampak ni ada kedut-kedut. Jadi di sini pun nampak kedut sikit. Saya tekan OK. Jadi di sini kita boleh adjust besar kecil ni tak ada masalah. Ni kalau nak cover sangat, saya letaklah kat sini kejap. OK. Ini display yang kita akan paparkan pada pelajar. Ni the whole things yang ada dalam blue box ini. So sebelum kita gerak ke Google Meet, saya nak maklumkan bahawa start visual camera button ni adalah fungsi yang paling penting dan paling utama. Tanpa button ni kita tekan, tak jadilah kita punya streaming style Google Classmate. Okay, dekat sini pun kita pergi tools, kita akan nampak visual cam. Jadi bagi siapa yang baru install OBS, kita tak akan nampak visual cam features dekat tools ni. Jadi saya akan drop link untuk anda download to make sure that kita boleh set up auto start kat sini. Nanti kalau dah install, boleh tekan start kat sini lah. Dan kita tekan start visual camera. Okay, baru kita boleh pergi ke Google Meet. Sekarang saya akan gerak ke Google Meet. Make sure anda log in dengan akaun yang betul. Saya pakai official account saya
Saya tekan new meeting. Kalau mana yang dah ada setup dekat kalender tu tak ada masalah lah. Ni cuma saya tunjukkan contoh. Jadi kalau kita buka je, dia akan jadi flip, terbalik macam ni. Nampak tak? Okay, bagi yang tak jumpa features ni, kenapa tak keluar Sebab dekat sini kita kena setupkan setting. Make sure kita pilih OBS Visual Camera. Ini ialah kamera yang sekarang saya sedang guna. Ini nama device dia. Jadi kalau saya buka sini, dia akan kata camera face sebab saya dah connect dengan OBS. So saya kena setting semula. Saya tekan setting video dan saya tukar kepada OBS Visual Camera yang saya dah set up tadi. Tapi masalah dia sekarang, dia flip. Jadi untuk kita selesaikan masalah ini, kita pergi ke button 3 tepi ni, Remote Tools dan ke Extension. Kita pergi open Chrome Web Store dan kita cari Google Meet Flip. Ini dia, Google Meet Mirror Flip Camera. Kita tekan dan add to Chrome, add extension. Okay, dia dah add to Chrome, dia dah install dah. Saya pergi balik dekat sini, Meet ni, saya refresh dan dah settle dah masalah tadi. Okay, so sekarang ni kalau nampak memang saya bergerak di situ. Kalau rasa macam kecil sangat, kita pergi balik OBS, kita tarik besar sikit, kemudian kita pergi ke Google Meet dan kita akan lihat semula wajah kita. Bila dah set up jadi macam ni, tak ada masalah untuk kita gerak-gerak. So it means kita punya setting semua dah betul lah. Okay, berbalik semula kepada OBS. Kita boleh set up kita punya file sini, dah prepare siap-siap sebelum kita masuk kelas. Kalau kita rasa kita tak nak pakai dulu, kita off. Macam image ni saya rasa saya tak nak pakai dulu, so saya off. Saya bagi laluan kepada saya punya PowerPoint. Jadi sekiranya saya gerakkan PowerPoint saya kat sini, macam mana saya nak tengok sebenarnya wajah saya sedang mengajar? Saya pergi balik ke Google Meet. Saya tekan join. Saya ambil copy joining info ni. Jadi saya sekarang akan cuba dekat saya punya Google Meet. Saya tekan. Saya login dengan akaun yang sama dengan saya login dekat saya punya Google tadi, dekat PC. Saya tekan join. Okey. Kalau kita ternampak kat sini, pelajar akan nampak bentuk square. Ini memang biasa sebab dia nak jaga kualiti bahan supaya tak kabur. Jadi macam mana kita nak selesaikan masalah ni? Kita akan suruh pelajar untuk rotate telefon. Jadi akan nampaklah cikgu seketul kat tepi ni. Sekejap. Okey, akan nampak cikgu kat tepi tu. Cikgu juga boleh guna cara ni untuk monitor sebenarnya apa yang pelajar nampak. Selalu saya akan guna method ni untuk make sure yang tak ada masalah lag dengan video ke, PowerPoint saya tak muncul ke. Saya akan guna phone saya bagi memastikan perkara ini berjalan dengan lancar lah. Jadi sebabkan pelajar macam tak nampak saya tu, nampak dahi je, saya tarik lagi, besarkan dan saya tarik ke atas. Okey, nampak macam besar sikit kan. Mungkin saya kena ke atas sikit sambil kita nampak muka kita dekat telefon. Sambil tu kita boleh tengok dekat skrin. Tapi kat skrin kita buka balik lah kita punya presentation ni. Okey, sekarang dah berjaya. Sekarang dah berjaya. Kan nampak kalau saya nak express muka saya ke, nak marah ke, nak jegilkan mata ke, tak ada masalah. Kita punya eye contact dengan pelajar akan jadilah seperti mana di dalam kelas. Jadi good luck untuk cikgu-cikgu dan semoga maju jaya. Bye.